Selamat datang ke MRT Laluan Putrajaya. Welcome to MRT Putrajaya Line. Stesen berikutnya, Kampung Selamat. Next station, Kampung Selamat. The train approaching platform 2 Putrajaya Central is arriving. Please stand by the side of the doors and let passengers alight first. Now at Kampung Selamat. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. Exit to the left door. Selamat datang ke MRT Laluan Putrajaya. Welcome to MRT Putrajaya Line. Stesen berikutnya, Sungai Buloh. Stesen sambungan ke laluan KTM Commuter. Next station, Sungai Buloh. Connecting station with KTM Commuter Line.
The train approaching platform 2, Putrajaya Central, is arriving. Anda please stand by the side of the doors Sungai and let Pulo. Passengers alight first. You are now at Sungai Buloh. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Selamat datang ke MRT Laluan Putrajaya. Welcome to MRT Putrajaya Line. Train menghampiri platform ke Kwasa Damansara. Akan tiba sebentar lagi. Sila beratur di tepi pintu dan beri laluan kepada penumpang keluar terlebih dahulu. The train approaching platform 2, Kwasa Damansara, is arriving. Please stand by the side of the doors and let passengers alight first. Exit to the right door.